Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami di Sekolah Menengah Agama Persekutuan Labu begitu cakna tentang kesihatan anda. Kepada setiap pelajar, sila pastikan anda mematuhi segala SOP yang telah digariskan. COVID-19, penyakit coronavirus 2019. COVID-19 ialah strain baru yang sebelum ini tidak pernah dikenal pasti. Berdasarkan maklumat terkini, COVID-19 berjangkit dari individu ke individu lain melalui titisan pernafasan atau sentuhan. Bagaimanakah virus boleh berjangkit? COVID-19 boleh berjangkit melalui batuk atau bersin oleh individu bergejala, sentuhan dengan individu bergejala atau menyentuh permukaan yang telah tercemar dengan virus. Apakah gejala jangkitan? Demam, batuk, sukar bernafas. Jika anda mengalami gejala jangkitan berkenaan, segera dapatkan rawatan kesihatan di klinik atau pusat kesihatan berdekatan anda. Bagaimanakah mencegah daripada dijangkiti? Jarakkan diri sekurang-kurangnya 1 meter dari individu lain. Kerap mencuci tangan dengan air dan sabun atau bahan pencuci tangan. Elakkan daripada menyentuh mata, hidung dan mulut dengan kerap. Elakkan daripada melawat ke tempat-tempat berwabak. Adakah terdapat vaksin untuk merawat COVID-19? Berdasarkan maklumat terkini, tiada vaksin untuk merawat COVID-19. Bagaimanakah individu yang dijangkiti boleh mengelak daripada menjangkiti orang lain? Pakai penutup hidung dan mulut. Tutup mulut dan hidung menggunakan tisu apabila batuk dan bersin. Buang tisu yang telah digunakan ke dalam tong sampah. Basuh tangan dengan air dan sabun atau bahan pencuci tangan. Sentiasa menjaga kebersihan diri. Amalkan 3W iaitu wash, wear and worn. Elakkan 3C iaitu crowded place, confined space and close conversation. Hashtag kita jaga kita. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami di Sekolah Menengah Agama Persekutuan Labu begitu cakna tentang kesihatan anda. Kepada setiap pelajar, sila pastikan anda mematuhi segala SOP yang telah digariskan.
COVID-19, penyakit coronavirus 2019. COVID-19 ialah strain baru yang sebelum ini tidak pernah dikenal pasti. Berdasarkan maklumat terkini, COVID-19 berjangkit dari individu ke individu lain melalui titisan pernafasan atau sentuhan. Bagaimanakah virus boleh berjangkit? COVID-19 boleh berjangkit melalui batuk atau bersin oleh individu bergejala, sentuhan dengan individu bergejala atau menyentuh permukaan yang telah tercemar dengan virus. Apakah gejala jangkitan? Demam, batuk, sukar bernafas. Jika anda mengalami gejala jangkitan berkenaan, segera dapatkan rawatan kesihatan di klinik atau pusat kesihatan berdekatan anda. Bagaimanakah mencegah daripada dijangkiti? Jarakkan diri sekurang-kurangnya 1 meter dari individu lain. Kerap mencuci tangan dengan air dan sabun atau bahan pencuci tangan. Elakkan daripada menyentuh mata, hidung dan mulut dengan kerap. Elakkan daripada melawat ke tempat-tempat berwabak. Adakah terdapat vaksin untuk merawat COVID-19? Berdasarkan maklumat terkini, tiada vaksin untuk merawat COVID-19. Bagaimanakah individu yang dijangkiti boleh mengelak daripada menjangkiti orang lain? Pakai penutup hidung dan mulut. Tutup mulut dan hidung menggunakan tisu apabila batuk dan bersin. Buang tisu yang telah digunakan ke dalam tong sampah. Basuh tangan dengan air dan sabun atau bahan pencuci tangan. Sentiasa menjaga kebersihan diri. Amalkan 3W iaitu wash, wear and worn. Elakkan 3C iaitu crowded place, confined space and close conversation. Hashtag kita jaga kita.